Ini pula berkenaan isu doping dua atlet angkat berat. Panel pendengaran anti-doping Malaysia memutuskan bahawa atlet angkat berat Muhammad Azrul Hazal Wafi Izhar Ahmad dan Muhammad Ikram Haikal Muhammad Zuhari digantung selama 4 tahun daripada menyertai sebarang aktiviti dan kejohanan sukan berkenaan. Perkara itu dimaklumkan oleh Kementerian Belia dan Sukan KBS dalam satu kenyataan. Dalam kenyataan tersebut, KBS memberitahu kedua-dua atlet berkenaan telah melanggar artikel 2.1 dan artikel 2.2 Peraturan Anti-Doping Adamas 2021 dan Kod Anti-Doping Dunia 2021. Sesi pendengaran kedua-dua atlet berkenaan telah berlangsung pada 23 dan 30 Oktober lalu yang melibatkan panel pendengaran yang adil, saksama dan bebas daripada operasi Adamas. Mereka bagaimanapun boleh mengemukakan rayuan secara bertulis terhadap keputusan ini kepada pihak Adamas dalam masa 21 hari daripada tarikh surat pemakluman keputusan tersebut. Muhammad Azroy yang juga pemenang pingat emas Sukan Commonwealth 2018 dan Muhammad Ikram sebelum ini didapati positif bahan anabolik steroid pada Mei lalu. Majlis Anugerah Sukan Negara 2019-2020 yang sepatutnya berlangsung esok telah ditangguhkan ke satu tarikh.